dia tak. Dia pun datang masuk tempat bilik dia, masuk dia keluar. Dia keluar, dia dah pakai, dia tak pakai baju, dia pakai seluar kana kuning, dia duduk kat kursi. Dung dung ceng, dung dung. Nak saya nyanyi? Saya hafal ni. Saya nyanyi ada yang jadi ni. Betul. Kenapa saya boleh hafal? Waktu tu saya budak lagi, ya tak? Umur 12 tahun, 13 tahun, ya tak? Kita hafal benda ni, ya tak? Kita hafal, ya tak? Bila dia dah jadi, tadi tu dia main basketball dengan kita, terlanggar jatuh, dia terpekik. Kali ini dia ambil, ini pisau dia potong depan mata kita, ya tak? Darah sungguh, darah. Anda tengok, ada tak ilmunya? Ada. Apa yang saya nak buktikan di sini, ya tak? Ada ilmu sihir, ya tak? Dan orang boleh buat amalan-amalan sihir. Yang jelas kita sebutkan syaitan ini, ya tak, ini clear. Anda tak panggil pun dia datang. Minggu lalu saya sebut. Anda halau pun dia datang. Kan kata Quran, wa iza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Kalau kamu nak baca Quran, baca, ya Allah, aku mohon perlindungan kepada kamu daripada gangguan syaitan. Kita auzubillahi minasyaitan. Dia datang juga. Anda baca ayat kursi, dia duduk atas kursi. Amin. Kita cerita minggu lalu, ya tak? Dalam solat dia datang, kita bawakan hadis. Apatah lagi kalau anda panggil, dan anda panggil dengan ilmu. Betul tak? Macam tadilah, dia ada ilmu dia. Tapi ilmu syaitan, kita kena sebut macam itu. Dan hari ini terbukti apabila teknologi yang pelik-pelik, ya tak? Dia boleh sampai kepada apa yang mereka nak. Hari ini kita sebutkan, kita tengok internet ni, kita takut, ya tak? Satu benda yang ilmu, jadi. Begitulah dengan sihir. Apabila orang tadi belajar yang dia ada ilmu, boleh berlaku, kita sebut boleh berlaku. Cuma kita garis bawah ilmu sihir daripada syaitan. Allah sebut pada akhir ayat yang ke-102 surah Al-Baqarah, wala bi'sa ma syaru bihi anfusahum. Sangat teruk, kotor, jijik, jahat perbuatan-perbuatan ahli sihir dan orang-orang yang bersekutu dengannya, yang mereka jual akidah mereka dengan perbuatan yang keji itu. Lau kanu ya'lamun, kalaulah mereka mengetahui. Maka ulama sepakat mengatakan di antara dosa-dosa besar, Az-Zahabi mengarang satu kitab namanya Al-Kabair, ada 80 lebih dosa-dosa besar, tapi 10 top ranking. Selepas syirik, bunuh orang, ya tak? Ada nombor 2, nombor 3, sihir di antara dosa-dosa yang besar yang wajib taubat. Itu kita sebutkan macam itu. Dia bukan saja ahli sihir yang dosa besar dan boleh syirik, bahkan orang-orang yang datang kepada ahli sihir walaupun dengan niat cuma nak berubat, walaupun dengan niat cuma nak, kita kena sihir Ustaz, so kita nak balas baik. Keluarga yang dekat Indonesia tu jumpa saya, Ustaz, confirm Ustaz, confirm kena sihir. Sikap macam mana awak confirm? Kita tanya ahli sihir yang power kat Jakarta. Engkau tanya ahli sihir, mestilah dia cakap confirm, ya tak? Dia pun nak berniaga. Tak. So kita kena sebut macam ni, ya tak? Walaupun betul itu perbuatan sihir, tapi kita tidak boleh balas dengan perbuatan sihir. Maknanya kita juga bersekutu, kan? Bahasa raganya 2 kali 5 dolar macam gitu. Nabi beri ancaman yang keras, bukan saja kepada ahli sihir. Kata, man atakahinan. Siapa yang datang kepada ahli sihir, kata Nabi, fasaddaqahu bima yaqulun, dan dia membenarkan apa yang dikatakan oleh ahli sihir tadi. Walaupun niat tadi cuma nak berubat, walaupun niat tadi, Ustaz, dia buat kita, Ustaz, ya tak? Tapi dia benarkan. Kata ahli sihir tadi, kau kena bawa pengeras, bawa kain kuning, bawa kemenyan, bawa ayam putih macam-macam. Dia bawa dan dibayar mahal. Dia bayar mahal. Kata Nabi, faqad kafara mimma anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Orang yang datang, dia benarkan apa yang dikatakan ahli sihir tadi, dia telah kafir kepada apa yang diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad? Agama Islam. Maknanya seolah Nabi kata dia kafir, dia murtad, seolah-olah indirectly kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu kata Ali bin Abi Talib, al-kahinu huwa sahirun. Kata Ali bin Abi Talib, dukun, pawang, bomoh ni adalah ahli sihir. Wasahiru kafirun, adapun ahli sihir itu kafir. So kita nak ajak keluarga-keluarga kita, nanti kita akan tutup. Tapi kita sebutkan, saya bacakan hadis Sawadul A'zam, sawad hitam, azam. Ini satu benda yang besar. Nabi pernah cerita bagaimana Nabi diperlihatkan bangun ketika Yaumul Hisab.
Nampak beberapa kumpulan-kumpulan, Nabi ingat, ini umat je last. Kata Jibril ataupun malaikat kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, hazihi ummatuka. Muhammad, inilah ini umatmu. Wa ma'ahum sab'una alf. Bersama dengan kumpulan tadi ada 70,000, ini umat kamu. Yadkhuluna al-jannah bighairi hisabin wala azabin. 70,000 umat Nabi Muhammad yang akan masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Dalam riwayat tambahan Tirmizi mengatakan setiap 1,000, 70,000 lagi. Maknanya banyak. Tak penting. Tapi at the end Nabi sebut, kenapakah umat ini agak special sampaikan nanti dia bangkit yang boleh hisab, tak payah dihisab. Ala tul orang-orang cakap, jalan terus saja tak? Bukan kata yang nak diazab, hisab pun tidak. Kata Nabi 3. Mereka ini umatku adalah umat yang 70,000 tadi. Mereka orang yang pertama, layar kuna. Ruqyah, lepas ni kita cerita. Mereka tidak minta, mereka tidak melakukan jampi mentera yang tadi, mambang-mambang, syaitan-syaitan, jin-jin dan sebagainya. Maknanya mereka bukan ahli bomo, bukan dukun, bukan pawang, bukan ahli sihir. Ini satu. Kemudian kata Nabi, wala yastarquna. Dan mereka juga walaupun bukan bomo, tapi mereka ni datang ke tu. Tak. Anda datang minta supaya bomoh, pawang, dukun dan ahli sihir tadi ini menjampi dan sebagainya pun tak boleh dua. Yang pertama kata Nabi, la yarquna. Yang kedua, wala yastarquna. Orang yang memuja setan, minta tolong dengan setan, dan orang yang minta tolong kepada Tok Duku, Tok Demang tadi untuk menolongnya dengan cara yang tak betul tadi, dua-dua yang saya sebut tadi 2 kali 5, dua-dua kenakan, dua-dua melakukan kesyirikan. Yang kata Ali bin Abi Talib kata, as-sahiru kafirun. Siapa-siapa yang bersama-sama dengan orang tadi, dia dianggap yang telah melakukan dosa yang besar. Yang ketiga kata Nabi, wala yatatayyaruna. Orang-orang yang tidak, bahasa kita lah, nanti kita akan jelaskan yang perenggan keempat insya-Allah. Orang yang tidak ini menenung nasib dengan menggunakan burung, itu pada abad dahulu. Maksudnya orang tidak minta ini selain Allah, bagaimana nasibnya esok hari. Yang ini kita akan bincang perenggan keempat. Tapi kata Nabi, wa ala rabbihim yatawakkalun. Umatku yang 70,000 ini, setiap 1,000 ada 70,000 lagi. Mereka akan masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Mereka ini kuat tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya mereka tak minta tolong dengan jin, syaitan dan sebagainya, ataupun mereka tidak puja-puja. So saya nak tutup, kalaulah kita sudah terima adanya ilmu sihir kerana Quran bicara, dan dulu sudah ada orang-orang yang buat amalan-amalan sihir dan datang kepada ahli sihir, sudah tentulah ada orang juga yang kena sihir, tak? Ini bahasa kita lah. Dulu atau sekarang, wallah, sebab sekarang ni pun kita dah disoalkan dengan beberapa soalan-soalan, tak? So kita ambil kesempatan untuk elaborate hadis ini. Cuma saya garis bawah, orang Arab sebut kama tadinu tudan. Apabila kita tengok benda-benda yang tak baik yang berlaku pada orang, kadang-kadang cela, nanti Allah balikkan kepada kita. Dan kita tahu kalau ada hari ni orang yang diuji dengan ilmu sihir, dianyai sihir, kita kena kesian lah. Itu dia cerita. Jangan kita macam ya nak pergi empas. Kita belajar agama, kita cakap Quran, hadis tentang hukum-hukum dan siapa yang sekutu. Tapi kalau ada saudara kita ke, adik-beradik ke, kawan kita ke, jiran ke, siapa-siapa yang dia tu diuji atau terpilih diuji dengan ini penganiayaan sihir tadi, kita kena kesian, kita kena simpati kepada orang-orang tersebut, dan kita kena doakan kepada mereka, mudah-mudahan Allah kuatkan iman mereka, mudah-mudahan Allah SWT kuatkan kesabaran mereka, dan kita beri semangat mereka supaya mereka sabar dan banyak-banyak berdoa. Minggu lalu saya bacakan ayat daripada surah Al-Baqarah ayat 155. Apa kata Allah? Wala nabluwakum bisyai'. Sungguh, pasti aku akan datangkan ujian-ujian kepada setiap hamba-Ku, dan disebutkan berbagai-bagai ujian tadi. Tapi akhir ayat tadi kata Allah, wabasyiris sabirin. Berilah kabar gembira kepada orang-orang ini supaya mereka ni sabar, tak? So kita kena yang dibacakan ayat Quran, hiburkan mereka, suruh mereka boleh sebut allazina iza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa-siapa yang Allah datangkan ujian kepada mereka dengan bentuk musibah yang mereka tak suka tadi, mereka boleh sebut sesungguhnya segala sesuatu milik Allah,
dan Allah yang berhak untuk mengambilnya kembali. La haula wala quwata illa billah. Tak ada orang yang mampu membuat sesuatu melainkan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang-orang ni boleh sabar dan boleh berada di garis-garis yang benar, Allah sebut ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ini Allah janji. Siapa-siapa yang kalau dia boleh, ini sabar, redha dengan takdir Allah dan tetap berada pada sunnatullah, berada pada kehendak Allah SWT, mereka ni Allah nak berikan salawat, berkeberkatan dalam kehidupan mereka yang sempurna, dan Allah nak cucurkan rahmat daripada Allah SWT, dan mereka ni Allah kira sebagai orang yang terpimpin. Kita kena hiburkan. Kita cakap dengan saudara kita, ke kawan kita, siapa pun ya, kalau betul lah mereka diuji, ya tak? Kita cakap, kita hari-hari kan solat 17 kali, kita petik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya tak? Kita janji ni syahid tau dalam sembahyang, jangan main-main. Sebab itu ada ayat yang turun, fawailul lil musallin, celakalah bagi orang yang salat, ya tak? Alladzina hum an salatihim sahun. Dia lupa apa yang dia baca tadi. Yang kita baca di antara, ya Allah, kepada Engkau saja yang aku sembah, dan kepada Engkau saja yang aku akan minta pertolongan. Minta kepada Allah SWT. Masalah doa ni Allah selit ayat 186 surah Baqarah bab puasa. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an, kata Allah. Muhammad, kalau orang tanya kau tentang aku, kau cakap aku dekat dengan hamba-hambaku. Dan Nabi sebut, bukan peace, dekat. Aku akan kabulkan permintaan mereka apabila mereka meminta. Ud'uni astajib lakum. Semua orang Islam kena hayati benda ni. Allah SWT maha mendengar. Cuma dulu kita cerita bab doa, ya tak? Ada ketika doa cash, ada ke doa yang kadang kasih sikit-sikit, macam installment. Kadang-kadang Allah tak kasih, Allah nak uji, Allah nak berikan di akhirat. Tapi kita beri hak Allah SWT. Kita kena berdoa. Orang tak nak doa ni orang sombong, ya tak? Adapun mengkabulkan doa itu hak Allah Subhanahu wa taala. Bacakan kepada mereka hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Abu Hurairah cerita, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ma anzalallahu min da'in illa anzalallahu shifaa'un." Tak pernah Allah turunkan satu pun penyakit di bumi ini melainkan Allah turunkan obatnya. Ya? Kita kena sebut, betul. Yang namanya makhluk, dia itu berpasangan. Pasti adanya pasangan, ya tak? Kalau ada penyakit berarti ada obat, ya tak? Kita kena yakinkan orang macam itu supaya dia terhibur. Di saat yang sama, kita pun nasihatlah. Lepas kita hibur, kita cakap,